Baik, Selangor menepati ramalan mara kepusingan ketiga Shopee Piala FA 2019 selepas menyingkirkan Kelantan 3-0 di Stadium Sultan Muhammad Kota Baru malam tadi. Biarpun beraksi di hadapan ribuan penyokong tuan rumah, ia tidak sedikit pun menjejaskan rentak permainan Selangor yang menguasai hampir keseluruhan perlawanan. Selepas melepaskan deretan peluang keemasan yang menyaksikan babak pertama berlalu tanpa sebarang jaringan, Red Giants akhirnya memperoleh jaringan pertama minit ke-62 menerusi rembatan Muhammad Syazwan Zainal selepas menerima hantaran silang Sandro Da Silva. Jaringan tersebut nyata menyuntik semangat juang anak-anak buah B. Satyanathan untuk memburu jaringan tambahan. Pemain sensasi Muhammad Faiz Nasir seterusnya menambah derita The Red Warriors apabila meledak dua gol minit ke-65 dan 87 sekaligus memastikan kemarahan Selangor di pusingan ketiga. Aksi pusingan ketiga Piala FA dijadual berlangsung pada 16 dan 17 April ini.